여기. 오케이, 손목을 그냥 잡히잖아. 여기. 이치. 오케이 코치. 아이고!
Yes, kena satu one take je, satu video je. So secara continuous 8 tu. Kalau buat semua dalam single take, ada makan bonus tak? Tak, semua dalam single take. Semua dalam single take, dia tak ada pecah-pecah. Ada lagi soalan? So, minggu ni senang kan? Okay, nak rekod dari tepi. Dari tepi ke depan, okay. Yang 6 pertama, yang 5 pertama depan. Okay, 6 7, 8 6, 7, 6 7 dengan 8 tu daripada side. Okay, 6 tu my daddy kan? My daddy side depan. Main jadi tu side tepi. Semua side tepi. Fun, total K 2, issue K 3, fokus rush total K 4, main jadi 5. Itu semua side tepi. 5 side tepi. K 6 6 Yoko kiri kiri.
6 Yokogiri Jadi and 7 Yokogiri Kikomi. Yokogiri Kikomi. Semua ada 7. So semua ada 7. Okay, 6 dengan 7 tu dia ada 2 set lah, mana ada kiri dan kanan. Okay, so you kena buat ikut tutorial. Okay, 5 kali slow and then 5 kali laju. 5 kali slow, 5 kali laju. Macam tu. Okay, jangan skip tu nak buat laju eh. Okay, ada soalan ni tak? Soalan. Ada soalan lagi? Ah, attendant jangan lupa isi. Okay, semua buka kamera. Okay, buka kamera sebab kita nak, saya nak check apa pakai lagi, dia ada markah lebih sikit. Sorry, saya tak dapat pakai key sebab saya tak bawa key balik balik kampung. Last landed dekat sini. Okay, tak bawa. Siapa yang pakai key, okay lah. So, saya bagi markah lebih sikit. Risa Ariana, si ada tu yang ada circle ni, apa ni? Oh,